Greek menerima 6 pesawat Rafale bagi menyaingi kekuatan tentera Turki. Athens dengan pesawat-pesawat Rafale dan kapal frigate barunya serta sokongan kuat diplomatik daripada Perancis kini lebih berkeyakinan untuk berdepan dengan Turki di dalam pertikaian mereka berkenaan kawasan-kawasan perairan yang kaya dengan gas asli di timur Mediterranean. Memetik daripada laporan sumber Defense Security Asia, kepulangan 6 buah pesawat pejuang Rafale milik tentera udara Greek 2 hari lepas bakal menghangatkan lagi perseteruan negara itu dengan jiran Mediterranean terdekatnya, Turki. Ke-6 buah pesawat Rafale buatan syarikat Perancis Dassault Aviation yang berlepas daripada lapangan terbang Mérignac di Bordeaux itu mendarat di pangkalan udara Tanagra yang terletak kira-kira 70 km di utara ibu negara Athens. Pendaratan 6 buah pesawat pejuang termoden dimiliki oleh tentera udara Greek di pangkalan udara terbabit membawa harapan tinggi negara itu bahawa mereka kini memiliki kelebihan ketenteraan terutamanya di dalam aspek kekuatan udara berbanding sekutunya Turki. Pemerhati ketenteraan Greek mendakwa kekuatan udara Turki yang bergantung kepada pesawat-pesawat F-16 bukanlah saingan kepada pesawat-pesawat generasi 4.5 Rafale yang baru diperolehi mereka daripada Perancis. Sememangnya Ankara kini berhadapan dengan masalah untuk menyaingi kekuatan udara baru Greek itu selepas ia yang dikeluarkan daripada program pembangunan F-35 oleh Amerika Syarikat kerana meneruskan hasrat membeli sistem pertahanan udara S-400 daripada Rusia. Sebelum dikeluarkan daripada program pembangunan F-35 itu, Turki dijadualkan akan menerima sejumlah 100 buah pesawat generasi kelima dan halimunan Amerika Syarikat. Selain itu, usaha Turki untuk membeli varian lebih moden F-16 untuk menggantikan pesawat F-16 miliknya yang lama juga menerima tentangan daripada anggota Kongres Amerika Syarikat menyebabkan cadangan perolehan itu kini berdepan dengan jalan sukar untuk direalisasikan. Usaha Ankara untuk membangunkan pesawat generasi kelimanya TFX juga masih berada di peringkat awal dan masih memerlukan tempoh beberapa tahun lagi. Halangan demi halangan ini memeningkan pihak tentera Turki. Greek memperolehi 24 buah pesawat pejuang Rafale selepas menandatangani kontrak bernilai USD 3.4 bilion dengan Paris pada tahun lepas. Dengan 12 daripada pesawat itu adalah pesawat terpakai tentera udara Perancis, manakala selebihnya adalah pesawat-pesawat baru. Pesawat-pesawat Rafale Greek dilengkapi dengan peluru berpandu udara ke udara Meteor BB-RAM, Beyond Visual Range Air-to-Air Missile buatan syarikat MBDA, sistem yang mempunyai kemampuan menangani ancaman udara daripada jarak sejauh 120 km sehingga 150 km. Selain pesawat pejuang Rafale, Greek turut menandatangani perjanjian dengan Perancis untuk memperolehi 3 buah kapal frigate kelas Belhara bernilai lebih USD 3 bilion yang dibangunkan oleh syarikat Naval Group. Perancis dilihat bersungguh-sungguh membantu Greek mengimbangi kekuatan tentera Turki dengan penjualan sistem persenjataan strategik. Athens dengan pesawat-pesawat Rafale dan kapal frigate barunya serta sokongan kuat diplomatik daripada Perancis kini lebih berkeyakinan untuk berdepan dengan Turki di dalam pertikaian mereka berkenaan kawasan-kawasan perairan yang kaya dengan gas asli di timur Mediterranean. Sekiranya anda mempunyai sebarang pendapat ataupun cadangan, sila kongsikan di ruangan komen yang disediakan di bawah. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa untuk menekan butang like, share serta subscribe demi menyokong kemajuan channel kecil Anak Tempatan. Assalamualaikum, salam kita berjumpa lagi insya-Allah.